Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 16 April bersama saya Nazirah Syaringat dan jurubahasa Bahasa Isyarat Azlina Muhammad Isa. Kita saksikan dahulu tajuk utama malam ini. Israel mahu balas dendam terhadap Iran. Ia juga kem Jabalia diserang 24 jam. Israel seakan tidak mahu konflik dengan Iran berakhir. Ia selepas Tel Aviv memberi amaran bahawa Tehran akan menerima padah akibat daripada berdilan ratusan drone dan peluru berpandunya ke wilayah haram itu. Oh. Kami berterima kasih kepada kami dan penyelidikan tersebut oleh banyak penyelidikan, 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 penyelidikan di kawasan Kerajaan Israel Benjamin Netanyahu juga dilaporkan mengadakan mesyuarat buat kali kedua dalam tempoh 24 jam dalam membincangkan bentuk tindak balas terhadap Iran. Dalam pada itu, sekutunya Amerika Syarikat awal-awal lagi sudah memaklumkan bahawa Washington tidak akan terlibat dalam konflik berkenaan sekiranya Tel Aviv mahu membalas dendam. Sementara itu, wakil tetap Iran ke PBB Amir Said Iravani memberi amaran keras kepada Israel berhubung akibat yang bakal diterima negara haram itu sekiranya Israel bertindak balas terhadap serangan Iran Sabtu lepas. Iravani menyifatkan serangan janji benar yang dilancarkan itu hanya bersifat amaran dan bukannya tindakan. Iravani yang ditemubual Sky News selepas mesyuarat tergempar Majlis Keselamatan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB menjelaskan bahawa tindak balas ketenteraan Israel tidak sepatutnya berlaku. Iravani bertegas bahawa serangan Iran ke atas Israel pada hujung minggu lepas adalah hak negara itu untuk bertindak balas selepas Israel memulakan pencerobohan ke atas premis diplomatiknya di Damsyik. Sementara itu, Timbalan Menteri Luar Negeri Hal Ewa Politik Iran berkata, sebarang tindakan ketenteraan baharu oleh Israel terhadap Iran akan menerima tindak balas dalam beberapa saat. Konflik Iran-Israel yang berlaku mencetuskan kebimbangan bahawa ia boleh merebak dengan lebih meluas di seluruh rantau Asia Barat. Mesyuarat tergempar Majlis Keselamatan di pentas PBB menjadi hangat apabila Iran mempertahankan tindakannya itu dan disifatkan mencapai objektif. Israel pula menyamakan Iran dengan rejim Nazi di Jerman dan mendakwa Iran menyebarkan keganasan di seluruh dunia. Negara haram itu juga terus menggesa Majlis Keselamatan untuk mengenakan sekatan ke atas Iran. Dan Presiden Amerika Syarikat Joe Biden memberi reaksi berat sebelah susulan serangan Iran ke atas Israel. Beliau bertegas untuk menghalang konflik di Timur Tengah sedangkan negara sekutunya itu bebas melakukan genosid di Gaza selama berbulan-bulan. The United States is committed to Israel's security. والولايات المتحدة ملتزمة بأمن إسرائيل. We're committed to a cease fire that will bring the hostages home. And preventing from spreading beyond what it already has. Joe Biden berkata demikian ketika mengadakan pertemuan dengan Perdana Menteri Iraq, Shia al-Sudani di White House. Sementara itu, jurucakap White House John Kirby ketika ditanya berhubung kenyataan Israel yang mahu membalas serangan Iran, beliau berkata keputusan itu terletak di tangan Israel. This, this is an Israeli decision to make, um, whether and how they'll respond uh, to what Iran did on Saturday, and we're going to leave it squarely with them. Their decision to make, but are you making suggestions? we are not involved in their decision-making process about a potential response. Dalam sidang media sama, John Kirby menyifatkan serangan Iran gagal dan mesej yang cuba disampaikan juga tidak berkesan. Iran katanya sengaja menyebabkan kemusnahan dan kematian dan bukannya sekadar memberi amaran. Ketika Israel berdepan tekanan susulan serangan Iran, ia tidak menghalang misi mereka untuk terus membantai Gaza. Terbaru, Israel melancarkan serangan udara di Jabalia sehingga meragut nyawa dan mencederakan sebilangan besar wanita dan kanak-kanak. Serangan dalam tempoh 24 jam lalu teruk memusnahkan sebuah masjid yang terletak berhampiran kamp pelarian Jabalia. Masjid yang baru sahaja runtuh itu salah satu daripada 600 masjid yang dimusnahkan Zionis. Selain serangan udara, tentera Israel terus mengepung sekolah Ashawa Ash Bit Hanun yang menjadi lokasi pelindungan buat ratusan penduduk Palestin. Selain Jabalia, serangan sama teruk menyasarkan Han Yunis dan Rafah. Menurut penduduk, serangan Zionis itu dilancar tanpa sebarang amaran. Ketika ini, angka korban rakyat Palestin meningkat kepada 33,843 orang. Dan di sebalik konflik Iran-Israel, rakyat Gaza dilihat cuba mengambil peluang untuk pulang ke rumah mereka. Beribu-ribu rakyat dilapor cuba balik ke kediaman masing-masing di utar Gaza sejak kemarin. Bagaimanapun, usaha itu dilihat terbantut selepas Zionis melakukan serangan. Sejak dua hari ini, jalan pantai Al-Rashid dipenuhi keluarga bersama barangan mereka dengan niat mahu pulang. Ada yang berjalan kaki, mengayuh basikal, menaiki keldai dan juga trak pikap merentasi sepanjang pantai itu untuk cuba kembali ke rumah masing-masing. Muhad sama, musuh muhad memang naik. Nama mereka nak naik dengan nasi, yang tahu arif kif jalub ser milyan alam. Musuh kadirin ntnafas hatta nafas musuh kadirin ntnafas. Oo, bel mara yang harf Bagaimanapun hasrat mereka musnah apabila perjalanan mereka disambut tembakan tentera rejim ia kemudian menyebabkan keadaan menjadi huru-hara apabila orang ramai berasa antara satu sama lain ketika cuba melarikan diri daripada terkena tembakan Sebelum ini mereka dimaklumkan boleh pulang ke utara namun ia sebenarnya berita palsu. Baik Jordan meneruskan misi bantuannya ke Gaza sama ada secara airdrop atau menerusi jalan darat. Misi yang turut disertai Mesir dan Jerman itu menggugurkan bantuan di utara Gaza yang sebelum ini berdepan kelaparan yang serius. Misi itu digerakkan Jordanian Armed Air Force JAF di Arab Republic of Egypt dan Federal Republic of Germany. Sejak bantuan airdrop dilaksanakan, JAF telah menghantar 83 kali bantuan, manakala 186 kali bersama negara-negara lain. Jordan dalam masa sama turut memanfaatkan jalan darat untuk menyalurkan sumbangan kepada rakyat Gaza kerana ia lebih efektif dan sampai kepada tangan yang memerlukan di wilayah bergolak itu. Hafizul cuba lolos keluar negara. Alhamdulillah bertemu kembali. Suspek yang melepaskan tembakan di Balai Ketibaan Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA Terminal 1 di Rayman tujuh hari bermula hari ini dan dibawa ke Selangor. Perintah yang dikeluarkan Mahkamah Majistret Kota Baru itu bagi membantu siasatan kes berkenaan mengikut Seksyen 8 Akta Senjata Api Penalti Lebih Berat 1971. Perintah tahanan reman dikeluarkan oleh Majistret Raiz Imran Hamid. Hafizul Hawari, 38 tahun yang ditahan di Jalan Bayam, Kota Baru, 3 petang semalam selepas 36 jam melarikan diri tiba di mahkamah pada jam 8.30 pagi tadi. Suspek diiringi empat pegawai termasuk anggota polis. Semalam, Hafizul ditahan di hadapan sebuah hospital swasta oleh Jabatan Siasatan Jenayah Khas di Sembilan, Jabatan Siasatan Jenayah JSJ, Kontingen, Kelantan. Dalam kejadian jam 1.20 pagi ahad lalu, dua das tembakan yang dilepaskan suspek menggemparkan orang ramai di balai ketibaan yang terletak di aras 3 KLIA Terminal 1. Suspek dipercayai cuba menembak isterinya yang sedang mengandung dengan menggunakan sepucuk pistol ketika wanita itu menunggu jemaah umrah pulang dari Tanah Suci di Balai Ketibaan Antarabangsa bersama dua pengawal peribadi. Dan polis juga tidak menolak kemungkinan suspek dipercayai mahu melarikan diri ke Makkah melalui Thailand. Pengarah Jabatan Sesatan Jenayah Bukit Amat Datuk Seri Muhammad Suhaili Muhammad Zin berkata, ia berdasarkan rampasan yang dibuat membabitkan sejumlah wang tunai dalam mata wang asing rial dan bath daripada suspek semalam. Selain daripada itu, pelbagai duit uh, apa ni, mata wang asing terutamanya rial Arab Saudi yang mana ada 12 keping berjumlah 500 14 keping berjumlah ber, 200 ringgit 200 rial 13 keping 100 rial ya dan yang selainnya tu adalah mata wang dari uh, BAT Thailand Selain daripada itu, yang tak ada di sini ialah The ISIS. Okey, Bersama-sama beliau, kita juga ada menang, merampas ada empat IC uh, orang, orang lain. Lah. Ya? Yeah. So, antara salah satu IC yang kita rampas itu digunakan untuk mendaftar di hotel di Kelantan ini. Uh, disebabkan itu pihak hotel tidak dapat mengesan bahawa beliau adalah orang yang kita cari. Selain itu, pihak polis turut merampas sepucuk pistol jenis Glock 19 Austria bersama 33 biji peluru hidup, mercun bola, 6 biji telefon bimbit dan pasport. Datuk Seri Muhammad Sohaili berkata pihaknya percaya suspek mahu melarikan diri ke luar negara namun kaedah bagaimana suspek mahu melarikan diri masih lagi dalam siasatan. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Kelantan hari ini. Mengulas lanjut, Datuk Seri Muhammad Sohaili berkata, suspek ditahan di hadapan sebuah hospital jam 3 petang semalam sebaik keluar dari Hospital Pakar Perdana. Dia dipercayai hadir ke hospital berkenaan untuk mengambil laporan kesihatan yang sudah siap. Berdasarkan siasatan, pemeriksaan kesihatan berkenaan sudah dibuat lebih awal iaitu sebelum kejadian dan pihak polis masih menyiasat tujuan laporan kesihatan itu dibuat sama ada untuk memohon visa atau sebaliknya. Dalam pada itu, Datuk Seri Suhaili berkata setakat ini motif utama lelaki berkenaan melepaskan tembakan ke arah istrinya masih sama, iaitu berkaitan perihal peribadi antara suspek dan istrinya. Saya rasa daripada sudut tangkapan semalam, itu maklumat yang saya ada, yang saya boleh berkongsi dengan tuan-tuan. Motif masih lagi berkisar berkaitan dengan perihal peribadi antara suspek dan mangsa. Ya, buat masa ini tidak ada motif-motif lain selain daripada motif peribadi tersebut. Di Terengganu seorang lelaki maut selepas mengamuk dan menampar seorang wanita dalam kejadian di Felda Jerangau Barat, Hulu Terengganu. Dalam kejadian kira-kira jam 12.30 tengah hari Ahad lalu, lelaki berkenaan telah berkunjung ke sebuah rumah dan bertindak kasar terhadap salah seorang penghuni kediaman tersebut. Ketua Polis Terengganu Datuk Mazli Mazlan berkata, susulan kejadian itu ahli keluarga lelaki berkenaan telah menahan dan mengikat mangsa bagi mengelakkannya terus mengamuk. Namun selepas beberapa ketika mangsa dikatakan tidak bernyawa dan disahkan meninggal dunia oleh pembantu pegawai perubatan kira-kira jam 3.33 petang. Mayat mangsa kemudiannya dibawa ke Unit Forensik Hospital Sultanah Nur Zahirah (HSNZ) Kuala Terengganu untuk bedah siasat. Katanya hasil laporan bedah siasat terdapat kecederaan luaran namun tidak menyebabkan punca kematian manakala tiada kesan cedera pada organ dalaman mangsa. Jelasnya pihaknya juga masih menunggu keputusan ujian darah mangsa. Kes diklasifikasikan sebagai mati mengejut. Baik, seorang peniaga dihadapkan ke Mahkamah Session Kangar hari ini atas pertuduhan menghantar perkhidmatan komunikasi jelik mengenai Raja Perlis di laman Facebook pada Mac lalu. Hazbullah Muhammad 41 tahun dari Changlun Kedah bagaimanapun mengaku tidak bersalah dan minta dibicarakan. Mengikut pertuduhan, Hasbullah didapati melalui perkhidmatan aplikasi Facebook dengan menggunakan nama profil Muhammad Muhammad Kutehku Muhammad secara sedar membuat dan memulakan penghantaran dengan menggunakan perkhidmatan komunikasi yang jelek sifatnya terhadap Raja Perlis dengan niat untuk menyakitkan hati orang lain. Tertuduh didapati melakukan perbuatan itu pada 6 Mac lalu sekitar jam 3.26 pagi dan hanya disedari pengadu yang juga pelayar Facebook pada 7 pagi hari yang sama. Bagi perbuatan itu Hasbullah didapati melakukan kesalahan mengikut seksyen 233 dalam kurungan 1 dalam kurungan A Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 Akta 588 dan boleh dihukum mengikut seksyen 233 dalam kurungan 3 akta yang sama. Pendakwa Raya Muhammad Ashraf Mat Kamal dalam hujahannya meminta mahkamah untuk tidak menawarkan sebarang jaminan terhadap tertuduh memandangkan ia adalah kesalahan serius membabitkan isu agama, bangsa dan institusi diraja 3R yang dilihat semakin kerap berlaku mutakhir ini. Sementara itu, Peguam Shazwan Syaidan dari Yayasan Bantuan Guaman Kebangsaan YBGK yang mewakili tertuduh pula merayu mahkamah untuk menawarkan satu jaminan yang minimum terhadap Hasbullah memandangkan tertuduh mempunyai masalah kesihatan mental dan terpaksa menanggung ibunya yang uzur dan lumpuh. Mahkamah kemudian menetapkan tertuduh menjalani pemeriksaan kesihatan mental di sebuah hospital psikiatri selama sebulan. Mahkamah menetapkan 15 Mei hadapan sebagai tarikh sebutan semula kes. Alhamdulillah masih bersama berita Al Hijrah. Perbuatan mencium, menyentuh dan memeluk bayi perlu dielakkan, lebih-lebih lagi ketika musim perayaan. Ini kerana tindakan itu kini boleh mengundang kesan risiko penyakit sehingga membawa maut. Langkah berkenaan perlu dilakukan ekoran masih ramai yang alpa dan leka tentang kesan terhadap golongan berkenaan sekiranya tiada langkah pencegahan. Menurut pakar perunding kanak-kanak Hospital Pakar KPJ Tawakal Kuala Lumpur, Dr Halimah Abdul Halim, bayi yang baru lahir atau kurang daripada setahun mudah mendapat penyakit kerana sistem imunisasinya yang rendah serta belum matang. Bayi yang baru lahir, imun sistem dia masih belum uh, belum develop. Uh, jadi dia senang dapat jangkitan dan kalau dia dapat jangkitan, agak teruk juga lah jangkitan dia. Uh, so um, kalau kalau jangkitan yang mereka boleh kena sama ada jangkitan paru-paru kadang-kadang yang lebih teruk ialah jangkitan kepada selaput otak kita panggil meningitis dan semua ni boleh dapat daripada sentuhan ciuman kalau orang ada batuk orang daerah dia boleh kena juga bayi yang kecil ni dia kalau kena jangkitan tu walaupun dia masuk dekat hidung masuk ke paru-paru dia boleh serap kat dalam darah dan dia boleh pergi ke otak menurut Dr. Halimah kebiasaan kehadiran si kecil ke hospital akan meningkat terutama selepas minggu kedua dan ketiga perayaan. Katanya terdapat beberapa faktor yang menyumbang kepada rawatan kanak-kanak. Kebanyakannya adalah penyakit berjangkit seperti demam, batuk, selsema, cerit berit, jangkitan paru-paru dan jangkitan usus. Selain itu katanya terdapat juga kes melibatkan kecederaan fizikal. Dr. Halimah dalam pada itu menasihati ibu bapa yang mempunyai bayi dan anak kecil sentiasa berwaspada dan cakna dengan situasi semasa melibatkan kanak-kanak. Dan pada masa sama tetamu yang datang berkunjung perlu memastikan diri mereka bebas daripada sebarang jangkitan virus selain elakkan memegang dan mencium bayi. Baik tren berkongsi QR code untuk meminta duit raya sempena Aidilfitri dilihat menjadi-jadi dan semakin membimbangkan. Menurut pendakwa Nazirah Abu Bakar, Islam melarang umatnya meminta-minta duit daripada orang tanpa ada keperluan atau darurat yang berlaku. Pemberian duit raya katanya perlulah ikhlas. Dan jangan kita meminta-minta apatah lagi seperti pengemis dan jangan dibudayakan kalau nak bagi bagi kalau tak nak ikut suka sebab itu bukan yang Islam anjurkan kerana dalam satu hadis juga Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan Nabi sebut tangan yang di atas ia adalah ulia apa ni afdal lebih baik daripada tangan yang berada di bawah tangan yang memberi itu lebih baik daripada tangan yang meminta kerana itu jangan kita buka ruang fitnah dalam Islam ya kalau orang yang nak memberi duit raya silakan bersedekahlah sebanyak-banyaknya tapi jangan kita buka ruang untuk kita pula yang meminta-minta kerana budaya meminta-minta ini bukanlah budaya Islam. Jelas beliau lagi walaupun dalam al-Quran terkandung ayat-ayat untuk umat Islam berinfak dan bersedekah, namun itu bukan satu alasan atau lesen untuk membenarkan umat Islam meminta-minta bagi mendapatkan duit raya. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sebut la tahillu sedekah. Tidak halal sadaqah itu untuk orang yang kaya dan orang yang sihat tubuh badannya untuk bekerja. Maka kerana itu ia berpegang kepada apa yang dipesan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kita lihat ya bagaimana Islam larang kepada orang yang masih sihat masih mampu untuk bekerja meminta-minta kerana ini akan menyebabkan umat Islam dipandang rendah umat Islam dipandang lemah maka kerana itu hari ini kita hidup dalam zaman media sosial kita kena berhati-hati mengikut trend kerana bimbang-bimbang apa yang sedang kita lakukan saat ini adalah bertentangan dengan syariat yang telah digariskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala baru-baru ini tular di media sosial trend meletakkan QR code untuk mendapatkan duit raya Trend berkenaan bukan sahaja diikuti oleh Gen Z. Malah ibu bapa juga turut mengikuti trend ini bagi meminta duit raya untuk anak-anak mereka. Sekian untuk malam ini. Saya Nazira Syaringat dan Jurubahasa Isyarat Azlina Muhammad Isa. Satukan umah dengan ilmu bagi memperkasa Malaysia Madani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.